Pemanah Negara Allahyarham Haziq Kamarudin tidak sempat menghadiri majlis convocation selepas 8 tahun berjuang untuk menamatkan pengajiannya dalam jurusan Sarjana Muda Pengurusan Sukan di Universiti Malaya. Isterinya Syahira Abdul Halim sempat berkongsi kepada wartawan Bazli Azmi mengenai semangat Allahyarham Haziq menguruskan jadualnya yang sibuk sebagai seorang atlet, mahasiswa, peniaga, anak dan juga suami. Haziq bin Kamarudin diwakili oleh Ibu Allahyarham Puan Rulifah binti Salehin. Haziq meninggal dunia Mei lalu, namun semangatnya jadi azimat kepada isteri dan keluarga dalam meneruskan kehidupan. Allahyarham tidak pernah mengeluh sepanjang 8 tahun menuntut di UM, apatah lagi untuk menguruskan jadual padat setiap hari. Ini yang arwah tunggu-tunggu selama 8 tahun untuk menamatkan pengajian dia lah. Ya, 8 tahun bukan masa yang pendek untuk habiskan pengajian kan. Biasanya kalau ada competition besar, dia akan berbincang dengan coach lah, sama ada untuk meneruskan SEM itu atau menangguhkan. Biasanya kalau ada competition besar, dia akan menangguhkan pengajian lah. Apa yang saya dapat pelajari daripada sikap arwah itu sendiri ialah sikap positif yang ditunjukkan oleh dia. Even jadual dia pack ataupun dia terlalu penat ke, sebab ialah bukan senang menjadi atlet at the same time jadi student, at the same time nak jadi ketua keluarga. Bukan kerja yang sangat mudahlah, tapi pada dia, dia sangat positif dan dia sentiasa akan susun jadual dia supaya tidak ada perkara yang miss. Perniagaan ini sudah dijalankan selama 3 tahun. Arwah ialah salah seorang rakan kongsi daripada SLR Archery Pro Shop. And cabaran untuk saya meneruskan perniagaan ini ialah saya tidak pernah terfikir untuk meneruskan perniagaan arwah ini dalam masa yang sangat terdekat. Cabarannya ialah untuk saya belajar macam mana the whole process bisnes ini lah. Salah satu daripada impian arwah Haziq ialah untuk menyelamatkan pengajian. Satu sudah berjaya. Berikutnya ialah untuk mengembangkan perniagaan ini. Impian itu kini diteruskan oleh isteri Haziq, Fazli Azmi, Nadia Arena. Laporan cukup baguslah. Mulia betul lah hati seorang yang bernama Allahyarham Haziq ni. Yeah. Sebab apa tahu, ketediaan dia pun masih lagi dia membanggakan ibunya, membanggakan isterinya, yeah, kan, dengan dia punya pelajaran dan juga dia punya bisnes. Memang saya macam rasa terharu sangat.